Kapal layar bertiang 3, tiang keempat batangan patah. Hasil apa? Kerja usaha di tangan kita, hasil pendapat di tangan Allah. Bukan rusa sebarang rusa, rusa larangan Raja Melayu. Janganlah kita membuang masa. Masa berjalan lepas selalu. Terbang indah si kunang-kunang. Banyak betul pantun lagi ni. Terbang indah si kunang-kunang, cahaya bertebaran jadi hiburan. Yang berlalu usahlah dikenang, penyesalan kemudian jadikan pengajaran. Hari ini bila dalam bab bekerja, keadaannya dah tak sama. Suasana dan cabaran bekerja semakin lama semakin kompleks, semakin complicated. Kalau kita tengok dari segi pemerintahan pun semakin complicated. Dulu jelas kerajaan pemegang, sekarang dah tak berapa jelas sangat. Siapa kerajaan, siapa pemegang. Maksud saya itu adalah, hari ini sesiapa pemerintah akan susah. Sesiapa yang jadi pemerintah akan jadi susah sekarang. Sebab ni zaman viral, apa juga akan di-highlightkan. Dan yang paling jahat sekali adalah, media sosial bila disalahgunakan. Hari ini kalau Majlis Daerah dan Tanah, pejabat daerah dan tanah Kuala Selangor buat kesilapan, viral. Pegawainya tak tanggungjawab, pegawainya tak buat kerja, pegawainya dekat belakang bercakap-cakap waktu penceramah tengah bercakap. Contohlah kan. Contoh. Dia bantai-bantai, tapi kita ada penjelasan. Tapi penjelasan tu takkan di-highlightkan. Keburukan juga yang akan di-upkan. Kesilapan sikit je dekat pejabat. Inilah servis lambat lah, kita nak bayar cukai tanah pun itulah, hantar sana tendang sini, ingat kita bola ke, dia kata. Padahal sebenarnya bukan saja kita tolak, sebab dia datang dia tak bawa apa, dia kata nak bayar cukai, tapi dia tak ingat nombor cukai dia, dan dia tak bawa bil dia. So kita suruh dia pergi dekat sana buat carian. Dia pergi sana buat carian pula, dia pun tak ingat IC tak bawa pula. IC tak bawa, nama penuh, kita cuba cari tak jumpa, cuba pergi dekat sana. Dia ada sistem dia lagi bagus, komputer dia akan cek nama, mungkin ada nombor IC. Nombor IC pun tak ingat, bengap sangat orang ni. Tapi yang salah apa? Pegawai kerajaan yang salah. Pegawai di pejabat tanah daerah dan tanah. Dah lah dia kata, paling banyak magic pejabat daerah lah. File-file banyak hilang, tiba-tiba nama dekat tanah tu dah bertukar. Nama geran ni, semua salahkan kita. Walhal ada seorang pegawai yang tak bertanggungjawab tu, iaitu budak office boy ke, pembantu takbir ke, yang dulu dia ambil file tu, dia adjust dan macam sebagainya, dan dia dah kena buang dah pun. Tapi yang dapat malu, yang mendapat nama tak elok tetap kita. Itulah cabarannya bekerja dalam sektor kerajaan hari ini. Keadaan dah tak sama. Dulu nak cerita yang baik-baik, nak tahu kerajaan ni sektor baik ke tak baik, wah, keluar dekat dalam surat khabar. Orang tak ada lagi media sosial dulu. Tunggu buletin utama, tunggu TV3, tunggu TV1, RTM1, berita RTM2. Tunggu apa? Tunggu apa berita terkini sejam sekali. Dulu berita setengah jam je, 8 sampai 8.30 dulu, berjalan malam. Mana ada macam sekarang sejam berita. Lepas tu tak cukup dengan sejam, setengah jam, 1 jam sekali berita terkini yang 5 minit tu. Tak cukup lagi. Dengan tahap itu pun orang tak tengok TV, kan? Orang tetap nak baca dengan nak dengar daripada TikTok tu yang di highlight kan. Lepas tu kebetulan pula orang yang share tu pandai. Yang share tu pula pandai. Dia siap, tahukah anda apa yang berlaku di pejabat daerah dan tanah Kuala Selangor? Zam. Kenal tak orang ini? Zam, bukan Cik Timizi. Orang inilah yang bertanggungjawab menentangani, keluar gambar satu surat. Surat tu lalu dia siap bulatkan. Inilah surat Zam tajuknya. Tak, dia highlight. Wah, surat tu tipu. Dia boleh create dan orang macam, ya Allah, tak sangka Cik Tamizi macam tu. Aku dah cakap dah, aku tengok muka pun aku tahu seorang tu pula. Jadi sedap cerita tu kan. Jadi makna kata itu cabaran dunia hari ni, kan? Dan orang ambil ringan tentang kebenaran. Kita ada 6 zaman. Zaman Nabi, zaman sahabat, zaman kejatuhan kerajaan Islam,
zaman fitnah, zaman kebangkitan kerajaan Islam, dan zaman kiamat. Dan sekarang kita berada pada zaman fitnah, yang mana fitnah lagi suka orang percaya daripada benda-benda betul. Tu sebab orang seronok dengan TikTok. Tu sebab orang dengar dalam media sosial tu, dia rasa lagi tak sangka ni, kau tengok ni, kau bayangkan, tak sangka ni. Kan hari ni. Jadi apa pun tu belum start lagi tu. Belum start lagi ceramah. Belum. Mukadimah pun belum habis gini. Makna kata hari ni, kalau kita tengok apa pun dalam bab kerja, kan, cerita tentang tanggungjawab kita sebagai pekerja, memang ada banyak. Terlalu banyak tanggungjawab. Apa maksud dia? Kita tengok. Kalau kita tengok dari segi sekarang ni orang sibuk tentang apa, madani. Sekarang ni saya kena fikir kelak tajuk, ada satu tajuk, tata kelola. Oh. Tata kelola. Apa maksud tata kelola? Apa maksud tata kelola? Maksud tata kelola tak habis urus, tapi nak bunyi lain, kan? Contohlah credibility. Apa maksud credibility? Dia baguslah, credibility dia bagus. Apa maksud credibility? Berasal perkataan Latin Greek, iaitu I credos, iaitu I believe. Maknanya credibility ni kebolehpercayaan. Betul kata penghulu tadi? Betul. Kebolehpercayaan. Boleh percaya, ayat boleh percaya, dia tu bagus, dia tu kita boleh percaya tu. Itu sebenarnya. Tapi nak bunyi lain, credibility. Kita dah lama dah tak duit urus, kita akan pertingkatkan. Tak, tata kelola sekarang. Madani. Kan? Madani dia ada merupakan sintesis. Wah, sintesis apa? Rupanya gabung jalin. Dia tak nak sebut gabung jalin, sintesis, lain sikit. Nampak tak? Itu madani. Kalau orang Jawa sebut medeni, lain pula maksudnya. Menakutkan, kan? Jadi madani ni dia menyeluruh. Mana konsep ni tak ada kepimpinan yang nak bawa kepada kejatuhan. Cuma masing-masing nak bawa brand sendiri, branding sendiri. Jadi apa pun kita sebagai penyawab awam, kita laksanakanlah selagi mana dia boleh bawa kebaikan pada masyarakat, bawa. Tanggungjawab kita kena hati-hati. Betul kita ni penyawab awam, dan bila jadi penyawab awam, bukan semua benda kita boleh buat, bukan semua benda kita boleh cakap, bukan semua benda kita boleh luahkan dalam media sosial. Saya pun ceramah lain, saya cakap lah ikut suka saya, paling tidak pun saya kena ban. Tak boleh ceramah dekat tempat tu, contoh kan. So saya pun kena hati-hati, kan. Jadi macam tu juga kita penyawab awam. Jangan kita apa salah, ini kebebasan bersuara. Betul, kebebasan bersuara. Kalau kita tengok kalau dululah Perlembagaan Persekutuan memberikan kebebasan bersuara, kebebasan berhimpun, kebebasan berpersatuan, kebebasan memiliki harta, kebebasan untuk bekerja, kebebasan mencari rezeki, kebebasan untuk berkeluarga, kebebasan semua bebas, tapi tertakluk kepada artikel, ada satu artikel ni, artikel 143 dah 149 yang telah pun dimansuhkan dulu. Tapi adakah bermakna kita dah tak ada lah yang segala perbuatan yang berunsurkan subversif, yang boleh ganggu-gugat kestabilan keharmonian negara itu tak boleh buat? Bukanlah bermakna hari ni boleh buat sesuka hati. Tak bermakna macam tu. Still ada peraturan. Rupa-rupanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalau ada yang bukan Islam, jangan risau. Ada yang bukan Islam sini? Ada tak yang bukan? Yang bukan Islam pun masih boleh ambil poin saya. Jangan risau. Ceramah Samsul Bat profesional. Hadis yang saya ambil tu pun orang bukan Islam boleh faham, InsyaAllah. Nabi sebut apa? Dunia ini penjara bagi orang mukmin. Penjara bagi orang mukmin. Kebebasan sebenar bagi orang mukmin, orang beriman daripada kematian. Mati baru bebas, tak ada peraturan. Orang mati tak ada peraturan, tapi dia diatur oleh orang. Dah mati, kan? Itu yang kita kena fahami. Jadi kalau kita tengok dalam bab tanggungjawab, kewajipan yang dipikul oleh seseorang, segala yang wajib ditanggung oleh sebab itu, segala-gala yang dibawa, yang dah diamanahkan kepadanya, haruslah dilaksanakan sebagai tanggungjawab. Jadi amanah dan tanggungjawab dua perkara yang saling berkaitan. La imana liman la amanata lahu, wala dina liman la ahda lahu. Tak beriman orang tak jaga amanahnya,
dan tak beragama orang tak melaksanakan janjinya. Jadi kita semua ada peraturan. Dan dalam kita bekerja, tentu-tentulah ada ujian. Kita nak kerja macam ni, tiba-tiba macam tu pula. Tiba-tiba tukar pula dasar, signboard semua kena tukar. Tukar pula yang ni, berubah, tukar lagi. Kita ni nak laksanakan tugas ni. Jadi pejabat daerah dan tanah ambil inisiatif nak bantu peniaga-peniaga kecil. Sebab dah sampai dah wahyu daripada atas, suruh siapkan 10 unit lot gerai. Kena bagi dekat peniaga-peniaga dekat kawasan pejabat daerah dan tanah Kuala Selangor. Kita pun siapkanlah 10 gerai. Kita pun dah ada senarai pemohon. Ada berapa? 2,000 senarai yang nak minta gerai. Kita ada 10 gerai saja. Tapis. Tiba-tiba datang satu surat, saya nak pilih, nak 5 gerai untuk penyokong-penyokong saya. Kan pening kepala. Itu semua adalah cabaran kita dalam bekerja. Itu sebab kita kena sesuaikan. Kita ambil senarai itu, tapi kita bagi ulasan kenapa dia ni tak boleh kita bagi, kenapa dia ni kita tak boleh bagi. Tu belum cerita lagi, dah dapat lot gerai dengan yang canggih, dengan cantik, kemas, dengan kos sewa kadang-kadang bagi 100 lebih, 120 aja sebulan, tapi dia sub sewakan ke orang sampai 1,000 lebih sebulan. Ada orang macam tu. Dan dalam perjanjian ada sebut, kalau disubsewakan, maka kita boleh lucutkan hak kepada dia dan berikan hak sewa tu kepada orang yang sedang menyewa. Boleh. Itulah keadaannya. Kita bagi suruh nyewa, dia itulah masalah orang kita ni. Belum gemuk sudah bengkak, kata pepatah Cina kan? Belum gemuk tapi dah bengkak. Dia tak sabar, dia nak cepat. Semua ada proses. Macam tuan-tuan dan perempuan yang bekerja sekarang kat sini, bukan tiba-tiba bekerja dekat sini. Sebelum dia kerja basuh pinggan kat restoran, pernah kerja jual barang, pernah kerja kedai runcit, pernah kerja kilang, macam-macam kerja kita pernah buat. Tapi akhirnya Allah rezekikan kita kerja kat sini. Sebab yang sebelum ni bukannya tak bagus, tapi sebahagian daripada pengalaman kita sebelum kita nak sampai pada kerja kita yang ni sekarang. Macam saya lah, pekerja saya tak buat. Saya pernah jadi cikgu, saya pernah jadi tukang cuci pinggan, saya pernah buat sales, saya pernah buat semua. Saya pernah buat lah kan? Yang tak pernah pergi kerja kelab malam dengan kelab dandut, dia tak pernah kerja. Pergi sebelum kau cakap tu, baik aku cakap dulu. Kan? Tapi pasal saya kerja dekat majlis pembenaran nilai dan majlis pembenaran Seremban dulu, pernah Seremban jadi timbalan pengarah. Waktu dinilai saya jadi pengarah undang legal advisor. So saya kerja dulu, selalulah pergi buat operasi bersepadu. Mana kelab malam yang tak masuk kat Seremban dengan nilai tu kan? Dah lah, nilai tu paling banyak rumah urut dalam Malaysia kan? Kita kalau pergi sebuah rumah urut tu, daripada elok tu langsung lengoh badan. Tadi elok, masuk langsung lengoh badan. Macam mana tak lengoh? Pekerja yang bekerja tu tak ada yang elok pakai, semua jaring pakai jaring. Suruh apa ni, kita suruh dia, kita wajibkan dia pakai uniform. Kita dah letakkan syarat satu uniform. Dia punya uniform skirt pendek, baju tak berlengan. Lepas tu orang tu urut kaki. Kebanyakan urut kaki kat depan tu. Dekat depan tempat urut kaki tu ada macam, ada fountain, ada batu-batu yang untuk refleksologi tu. Di bantainya berjoging situ yang budak-budak tukang urut tu. Tu yang daripada sakit kaki, sakit tengkuk tu. Langsung masuk bilik. Iya, saya serbu dulu tangkap. Tak tahu macam-macam yang pernah. Masa serbu tu pecahkan bilik tu, sebab kita tak benarkan syarat-syarat rumah urut tu tak boleh ada dinding, dia hanya tirai saja. So kalau kita tarik memang nampak. Dia buat bilik kunci, kita sepakkan bilik tu. Masa tu tengah pegang giar, bayangkan. Yang faham tak faham sudah. Yang kena tangkap penghulu pula tu, bukan penghulu sini, tak, sana. Penghulu negeri lain, betul? Tak, wallahi saya cakap ni. Saya cakap penghulu ni daripada negeri lain datang ke nilai sebab nak buat benda tu. Saya dah cek lah, penghulu Selangor okey, ni tempat lain. Semua pandang penghulu. Betul. Lepas tu kita suruh dia angkat. Bayangkan, tu belum cerita lagi. Bila kita buat operasi bersepadu, lepas tu yang perempuan ni langsung dia cakap, bang tak boleh settle ke? Dia cakap dengan budak penguasa saya, tak boleh settle ke? Boleh, kalau nak settle pergi cakap dengan pegawai perempuan tu, dia yang in charge. Tu tak pegawai perempuan tu siapa? SPRM. Dia pergi runding dengan kawan tu, langsung gari tu, tahu?
Bayang, kita buat operasi bersepadu. Senang, supaya tak nak orang cakap konon dia macam ni, dia macam ni. Tu macam-macam lah. Itu masuk kerja lah, lebih kurang. Dan begitu juga dalam bekerja, satu aspek yang tak boleh dapat tanggungjawab kita, simple aja, integriti. Tanggungjawab kita kena ada integriti. Bila sebut tentang integriti, telah ditetapkan oleh semenjak daripada zaman Nabi Adam AS lagi. Seperti mana firman Allah SWT, dia kata, bagaimanakah kalian tergamak kufur, ingkar, yakni walhal dahulunya kalian mati belum dilahirkan. Maknanya belum lahir itu kategori matilah. Kemudian kalian dilahirkan, kemudian Allah mematikan kalian, kemudian hidupkan kalian semula untuk diberikan balasan pada hari kiamat. Mula kita belum lahir, kemudian Allah hidupkan kita, kemudian matikan kita, kemudian hidupkan balik pada hari kiamat untuk diberikan, disempurnakan balasan bagi segala yang kalian kerjakan. Surah Al-Baqarah ayat 28. Itu satu. Kedua, Allah Ta'ala berfirman, tiap-tiap yang bernyawa pasti akan mati. Pasti akan mati. Dan bahawasanya pada hari kiamat sajalah akan disempurnakan balasan bagi kalian. Ketika itu, sesiapa yang dijauhkan daripada neraka dan dimasukkan dalam syurga, sesungguhnya dia adalah telah beruntung. Dan ingatlah bahawa kehidupan di dunia ini tidak lain hanyalah kesenangan yang memperdayakan. Contohlah, nama orang tu Cik Tirmizi dengan Puan Mutiah. Dia nak sangat kerja kerajaan. Dia PTD Dia pergi PTD. Macam-macam pejabat dia pergi. Dapat juga PTD. Dapat posting dekat sini, Ketua Penolong Pegawai Daerah. Memang nampak syok macam saya dulu kan. Wah, dapat di pengarah undang-undang. Gila pengarah aku. Datang bertabik mak kuasa tu. Bila sampai tu, saya ada 80 mak kuasa. Saya ada 10 pembantu takbir. Saya ada 8 bailiff, ada 2 PA, seorang yogis, seorang shima, 2 PA saya jaga. Tapi bila memikirkan tanggungjawab, kena jawab soalan yang ini, kena tanggungjawab. Ni Mutiah ni macam mana ni? Apa cerita? Kenapa tak settle lagi? Tak ada sebenarnya ni. Tak nak dengar benda tu. Ada orang atas ni kadang dia kan kira pun. Wah, benda tu tak boleh. Pastikan bagi boleh pula. La ilaha illallah, nak bagi boleh juga macam mana? Ya. Saya dulu masa jadi pengarah undang-undang, paling pening melayan politik lah. Bayangkan orang berniaga, pusat kita semula tu diubah suai jadi gerai dia. Pusat kita semula dikeluarkan tong sampah tu, dia renovate jadi gerai dia. Gerai nasi lemak, nasi belauk ni. Kita pun bagi notis. Suruh dia roboh. Suruh dia robohkan, suruh dia perbetulkan balik, bukan roboh, suruh dia betulkan balik, jadikan keadaan asal. 30 hari tak jalan, notis 14 hari tak jalan, dia buat tak reti, 7 hari tak jalan. Sudahnya kita bagi notis serta-merta, siap budak ni sound ni, kalau tuan tak buat apa, besok kita datang, kita rampas. Kita pun dah susun tim, polis pun dah ready. Baru nak pergi, dia boleh panggil wakil rakyat kawasan, rasmikan gerai dia. Tak kepening kepala kita. Itu sebab saya kata, ahli-ahli politik, pegawai-pegawai kerajaan ni kadang-kadang serba salah. Ahli politik kena sedar, kamu tu sebagai ahli majlis ke, sebagai wakil kepada masyarakat ke, tok ketua ke, jadi pemudah cara antara pihak kerajaan dengan customer. Bukannya nak backing siapa-siapa, bukan. Kalau nak backing, jangan pegang jawatan, duduk tempatnya, jadi backing persatuan tu, tak apa. Sudahnya kita pun malah nak kecoh-kecoh. Okey, apa kita buat? Berapa lama dah ada gerai-gerai haram duduk dekat side table tu, dekat landscape tu. Bayangkan tepi-tepi jalan tu penuh tu, landscape kita dah jahanam dah. Bahal kita bayar landscape beratus ribu setahun. So kita terpaksa apa? Kita terpaksa tolak semua, buatkan gerai untuk dia. Seberang daripada gerai tu apa? Kedai-kedai yang menyewa. Macam kedainya ni, dia orang sewa bayar berapa? 1,000 lebih, 2,000 sebulan. Dengan bil elektrik lagi, kau senang-senang dia tarik, sudahnya dapat gerai majlis. Contohlah maksud dia. Itulah masalahnya di negara kita. Tu baru-baru ni saya ada ceramah sebab mentaliti kita tak sama. Macam penjara kan. Saya ceramah dekat penjara baru ni, penjara Kajang.
Hoi, lain macam tau ceramah kat Penyelenggaraan. Kita punya phone semua kena tinggal tau, tak boleh bawa masuk. Dia simpankan dalam satu seal tu. Lepas tu wallet pun dia ambil. Kita masuk tu, buatnya tiba-tiba dia tak bagi aku keluar. Memang tak ada siapa tahu pun aku dalam ni. Matilah. Mana tu terlalu banyak tengok movie tu dah takut tu. Anda tidak boleh keluar selepas ni. Nak kontak dah tak boleh kan. Walaupun kawasan tu besar, terasa terkurungnya. Cuma saya tanyalah, kan pasal tak kalau kita tengok movie cerita pasal penjara di luar negara tu, cantik-cantik. Ada drama Korea tu saya tengok dia punya penjara dia, wah, cantik betul dia punya. Siap dengan almari loker dia, tempat simpan buku dia. Lepas tu siap toilet dia, siap dengan pintu cantik kan. Saya tanyalah, saya kata kan menipu je tu. Saya tanyalah pegawai penjara dekat Penjagaan ni, memang betul ke tuan kat luar negara? Memang betul, kat luar negara memang macam tu dah. Dekat Malaysia kenapa tak buat? Tak ada. Kita memang ada cadangkan tapi tak sesuai. Kenapa dah tak sesuai? Sebab mentaliti kita tak sama. Dengan tahap penjara yang sekarang pun dia orang seronok keluar masuk. Betul, kebanyakan keluar masuk tu memang dah biasa. Dia siap sound pegawai tu. Pangkat sarjan lagi dia kata. Tak naik pangkat lagi ke? Korporal lagi. Contohlah. Kau ajar betul. Punyalah selalu dia masuk dalam. Nak tunjukkan tak sesuai lah mentaliti kita, cara kita fikir lain. Macam tu lah. Sebab kita ni susah. Contohlah kan, macam kita tengok di luar negara, dah kita tengok kan, tengok movie ke tengok apa macam mana, orang putih ni kalau balik dia bawa barang-barang dapur dia beli kat luar dalam beg kertas tu. Dia keluar lepas tu dia lipat, dia simpan. Kita lain kan. Tu sebab dia sampah bertimbang setiap hari berapa kilo. Jadi sampah basah macam mana, sampah kering macam mana, plastik dekat mana, macam tu. Kita ni kulit durian dengan air semua sekali kan? Ni tengah musim ni kan. Saya macam nak ulas tapi macam tak payahlah. Tapi memang mentaliti tak sama. Lepas tu bila sampah air ni basah dengan kering ni bercampur, bila pihak yang pelupusan sisa pepejal ni ambil, bila dia kompres sampah tu, yang licit dia tu, dia punya yang cair-cair dia tu jatuh kat jalan, ya Allah, bau dia tinggal satu taman perumahan bau. Itulah antara je isu-isu. Sebab isu mentaliti, kita kena sabarlah nak buat macam mana. Terus sebab apa yang kita buat tu akan dibalas. Ingatlah pesan tadi, kehidupan di dunia ini tidak lain hanyalah kesenangan yang memperdayakan. Kita ingat seronok sangat ni, tak. Cuma ingat balik daripada dulu, tak sabar nak masuk sekolah tadika. Sekali masuk, tangan kat, tangan jatuh, tangan kat, tangan jatuh, kena main-main. Alah, dah malas lagi sekolah. Tak sabar masuk darjah 1. Bila masuk darjah 1, jadi junior lah. Ramai pula abang-abang, kakak-kakak tinggi-tinggi tu. Tak bestnya. Tadika dulu lagi best. Habis darjah 1, nak masuk pula tingkatan 1. Yes, dah besar rasa. Masuk tingkatan 1, lagi ramai abang-abang senior ni. Dulu sekolah rendah lagi best. Habis sekolah menengah, tak sabar nak habis sekolah ni. Nak masuk universiti, dulu sekolah lagi best. Masuk universiti, tak sabar nak kerja. Sekali bila kerja, kenapalah aku kerja kan? Terasa yang boring. Ya Allah, kenapalah kerja. So hari inilah waktu kerja yang paling menggembirakan. Sebab ada ceramah ni kan. Sebab maknanya tak payah kerja. Macam tu lah kan. Itu tak adalah. Maksudnya kita datang kerja. Lepas apa tau? Dah kerja lah. Bila terasa lah nak kahwin kan? Bila dah kahwin, kenapalah aku kahwin? Betul tak kan? Itu soalan dia. Bila lah nak pregnant? Bila pregnant, azabnya pregnant. Cepatlah baby ni keluar. Bila baby tu keluar, kenapalah kau keluar? Kan? Bila lah budak ni nak bercakap? Bila budak tu bercakap, kau diam boleh tak? Tak, manusia ni macam tu lah. Kesenangan yang dia nak dah dapat, dia lupa. Penat nak kerja sekarang. Penat. Nama dia Mutiah. Penat macam kerja. Nak jadi inilah, ni kelab sukan kebajikan lah, nak kena jaga pula lah. Pening kepala Cik Timizi Dia ada nama ringkasan dia tak? Kelab sukan dan kebajikan ni biasa tempat lain ada nama ringkasan dia.
Tak ada, susah sangat susah nak direkaskan akronim dia tu. Kesukaks. Contoh. Kan? Iya. Susah kan? Tengok. Barulah kita tahu kesenangan memperdayakan. Nak sangat satu benda, tapi bila dapat baru tahu rupanya taklah semudah yang kita sangka. Itulah kehidupan. Dan begitu juga Jibril bagi tahu apa? Malaikat Jibril bagi tahu, hiduplah sesuka hati kamu kerana sampai masanya kamu akan mati. Dia beritahu kat Nabi Muhammad, maksudnya suruh sampaikan makna sampai kepada kita. Hiduplah sesuka hati kamu sampai masanya kamu akan mati. Kedua, sayangilah, cintailah sesiapa saja sesuka hati kamu, kerana sampai masanya kamu akan berpisah dengannya. Faham? Sayangilah suami kamu, sayangilah isteri kamu, sampai masanya kamu akan berpisah dengannya. Tak bercerai hidup, bercerai mati. Dan menurut kajian, statistik menunjukkan biasanya suami mati dulu. Tolong layan suami baik-baik. Bila-bila masa dia boleh mati, bila masa je dia boleh berubah hati. Tak adalah. Sayangi sesiapa saja sampai masa kamu akan berpisah dengannya. Dan ketiga, perbuatlah sesuka hati kamu sampai masanya kamu akan dibalas atas setiap perbuatan kamu. Dan bila sebut tu, ditambah lagi di hujung tu, malaikat Jibril kata apa? Kemuliaan seseorang manusia itu terletak kepada bangunnya manusia itu di waktu malam dan bersolat. Itu manusia paling mulia sekali. Dan keperkasaan seorang manusia, manusia yang paling kuat, paling perkasa adalah ketidakbergantungannya kepada manusia. Inilah yang menjadi persoalan kita sekarang dalam bekerja. Kenapa? Kita bergantung dengan manusia. Minta-minta lah Cik Tirmizi nampak kerja aku, boleh dia recommend aku naik pangkat. Percayalah kita akan kecewa. Kenapa? Sebab Cik Tirmizi pun manusia, dia pun bergantung juga. Tetapi kalau kita bergantung pada Allah, kita tak akan kecewa. Ya Allah, kalau ada rezeki aku, kau bagilah ya Allah. Sekali tak ada, tak apalah, belum rezeki aku lah tu. Macam tu je. Penting kita perbetulkan setting. Macam saya lah, saya tak pernah letak setting ceramah ni mesti macam mana, tak ada. Saya sampai, oh dewan macam ni, dah berubah dah dewan ni. Dulu dewan ni lain. Mana ada kedap-kedap bunyi ni, bergema-gema dulu, mula-mula dulu saya datang. Sebenarnya dah banyak kali pejabat agama pun pernah pakai ni. Sini, saya ceramah kat sini, pejabat agama. Masa tu Ustaz Allahu Akbar, Ustaz Malik masa tu dia jadi kadi daerah. Tak, ingat lagi. Dia dah pencen dah pun. Saya jumpa dia dekat Seremban. Dia dah main motor sekarang. Dahsyat dia. Bayangkan. Dari mana kan? Kan, sekejap. Sebenarnya dalam keadaan tu kata kita ni kena tengoklah keadaan yang sekarang ni. Keadaannya kita kena jaga diri kita lah. Jaga diri kita dalam bekerja. Semuanya akan dibalas, semuanya akan dinilaikan. Tetapi jangan bergantung dengan manusia. Bila bergantung manusia, kita akan kecewa. Minta-minta lah. Kadang-kadang ayat kita kan, dialah sesatunya boleh tolong kita sekarang. Ayat kita tu, ya Allah, bahaya sungguh. Dan lepas tu bila kita nak satu benda kan, contohlah kita nak sangat naik pangkat. Lepas tu ada pula wakil-wakil syaitan rajim ni dah bercakap dengan kita, aku rasa kau lepas ni memang kau naik pangkat tu, aku rasa jawatan tu memang untuk kau. Oh, kita mula-mula tak ada rasa apa pun. Ada lah, mana je kau. Aku tahulah, ikut pengalaman aku, memang kau dah lepas ni. Siapa lagi yang layak? Kita daripada tak terbawa-bawa dia balik langsung share dengan husband, abang, kawan-kawan kat pejabat cakap kau dah mana ada jawatan buka, mungkin sayanglah akan dapat jawatan tu. Ya ke? Alhamdulillah, baguslah. Tapi tak tahulah kan, abang doa lah. Daripada tak berharap tadi, betul tak? Langsung berharap, sekali tak dapat, yang syaitan tadi pun datang. Macam mana kau tak dapat? Aku semestinya tangan-tangan tak elok ni. Nampak. Itu saya kata tadi. Tapi kalau orang ni, dia kata, tak baik cakap macam tu. Rezeki semua Allah bagi. Iyalah, tapi aku tahulah, semila kau jangan ambil alih kerja Allah Ta'ala. Cakap dulu. Betulkan je. Aku ni senang je. Kalau ada, tak ada pun tak apa. Aku happy je sekarang.
kerja dengan jawatan aku sekarang, bantu takbir ni, okey je. Balik kan pergi pasar malam, relax je. Cuba tanya Puan Mutiah, bila last dia pergi pasar malam? Bila last pergi pasar malam Puan Mutiah? Bila last? Lama dah. Sebab kerja balik lewat ni, ada benda nak kena settlekan ni. Panggil Cik Timizi, kan Cik Timizi pun terbabit sekali kena. Kenapa pula? Apa hal? Dia sektor lain tu. Contohlah kan. Iya. Saya kenalkan kawan saya yang kerja jadi ADO, semua penat. Bukan senang. Lepas tu dia je nak menghafal. Saya respect ADO ni semua. Yang PTD ni. Kanun Tanah Negara tu dah dia telan dia masuk dalam badan dia tu. Dia hafal tu. Dia section berapa semua dia ingat dah. Dah lah tiap-tiap tahun revise kan? Tukar pemerintah je revise, tukar je revise, macam-macam pindaan-pindaan buat. Saya tahu lah. Jadi macam tu lah. Jadi bergantung pada manusia, kita akan kecewa. Contoh anak kita, ya Allah, berikanlah anak aku semua A. Aku nak anak aku dapat 12 A, ya Allah. Minta doa. Kita doa ni sebab kita berharap, kita doa tapi sebenarnya harapan kita ke anak tu. Salah, berharap pada Allah. Anak kita sekali balik, dia balik dia kata, macam mana 12E? Macam mana kau ni? Kau belajar apa? Menyusahkan aku, mati lagi baik lah kau ni. Nampak? Keluar ayat. Sebab kita kecewa dengan manusia ni. Tapi kalau letak setting, ya Allah, kau berikanlah keputusan terbaik untuk anak aku, ya Allah. Kita letak kepada Allah, bagi yang terbaik untuk anak kita. Anak kita balik, mak dapat 12E. 12E? Alhamdulillah. Nampak macam mana dah takat tu je otak kau. Mak redha atas kebodohan kau ni. Mak dia punya cakap tu, bisa tu sampai ke hati dia. Lah, mak tak marah. Nak marah buat apa? Mak memang dah doa pada Allah bagi usaha terbaik. Mungkin itulah yang terbaik untuk kau. Budak ni langsung tersentak tu. Dia terkejut mak dia tak marah dia. Apa dia buat tau? Sambil-sambil dia kerja, lepas tu dia tak nak sambung belajar, tak boleh. Dia kerja lah part time. Dia kerja 7E. Dia kerja buat Grab. Macam-macam kerja. Sambil-sambil tu dia buat sijil tampal. Paper Julai dah tak ada, paper Jun, paper Oktober, mana sempatlah dia buat tampal. Dia apply, dapat masuk kolej swasta. Daripada kolej swasta buat diploma, dapat masuk degree. Daripada degree dapat kerja. Dapat kerja dekat pejabat daerah dan tanah Kuala Sangor. Lepas tu dapat gaji berbulan. Lepas dapat gaji berbulan, dia bagi duit belanja kat mak dia. Maka betul tak 12E tadi keputusan yang terbaik yang Allah bagi? Itu dia kata ni. Nampak tak? Contoh paling simple lah orang perempuan. Ingat tak waktu you all putus cinta dulu? Pernah ke tak cakap? Pernah lah kan dilukai oleh lelaki. Kita harapkan dia, kau sampai cakap, matilah kau dah lenyek Istanbul, matilah, tak gunanya jantan, biar kau terbakar, mati tercekik lah. Semua kau doakan tak baik untuk dia kan? Sebab dah clash kan? Tapi tiba-tiba kita lupa, Allah gantikan kita jumpa suami jauh lebih baik pada boyfriend kita tu. Betul tak? Bawa Tesla lagi. Contoh. Jangan salahkan kita, salahkan orang tu. Tak, maksudnya dapat suami yang baik. Masa tu kita pula dapat tahu ex-boyfriend kita taklah sehebat, taklah sebaik yang kita sangkakan bila dia dah kahwin. Nampak? Tu sebab saya kata jangan bergantung kepada manusia. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, tu sebabnya integriti ni satu perkara yang penting sebagai kita memenuhi tanggungjawab kita sebagai pekerja. Dan bila bekerja, kita akan ada satu prinsip ihsan. Bila nak bekerja ni, fikir, aku nampak Allah. Kalau tak nampak Allah, kita yakin yang Allah nampak kita. Itu ihsan. Jadi nak buat salah je, tak boleh ni, Allah nampak. Nak tipu klaim, jangan, Allah nampak. Nak tipu ni, kerja ni patutnya banyak ni je, tapi kita adjust supaya dapat keuntungan pihak tertentu. Dan orang pihak tertentu tu dah janji nak bagi kita habuan. Jangan terbabit. Jangan terbabit. Kesenangan yang memperdayakan. Dengar saya cakap, tanyalah mereka-mereka yang ditangkap disebabkan rasuah. Tak berbaloi. Rumah, hasil duit rumah, kemudian bergaduh suami isteri hari-hari sebab duit haram bawa masuk rumah. Kita mak ayah pandai, anak bodoh melantun-lantun. Bengap CP3 pun tak lancar. Nanti kata 5 CP3 pun tak lancar lagi. 3 kali 8.
Apa hak kau teruk sangat? Doktor bangka tak lancar CP lagi. Apa masalah tu? Kadang-kadang keberkatan rezeki. Benda ni mustahak ni. Mustahak tu saya cakap sangat-sangat lah. Tu sebabnya jangan kita terbabit. Ada sebab Tuhan sebut kesenangan yang memperdayakan. Dia rasa dia senang lah. Cuba tengok orang tu. Ada satu ketika minta klien tolong dia, customer dia ni bos dekat pejabat kerajaan, bayar ni berapa flight main golf. Pergi main golf dekat mana? Bukan main dekat, tak main lah dekat Kuala Selangor Golf and Country Resort. Pergi Jakarta Bandung tu main zap balik Malaysia kena tangkap sebab rasuah. Ya, jangan percayalah kalau dengar klien tu cakap, oh saya ni, kita kawan-kawan mah, tak ada mana kawan dah. Tak usahlah. Kalau betul dia jujur, dia bukan bagi kita je, satu Kuala Selangor ni dia bagi. Betul. Contoh bagi limau tu. Kadang-kadang pembekal yang berbangsa Cina dia datang ke pejabat musim raya Cina, korang yang tanya, tak ada limau kan? Apa masalah kau nak mati sangat nak makan limau tu, apa hal? Tapi tak apa kan, kalau kita dapat satu kotak limau, kita share satu pejabat, siapa aja berjemaah kau buat salah tu. Ambil seorang dua biji ni, siapalah kawan kita, si Ahok tu yang selalu supply kita ni, macam Petrol State tu, ni, ambil. Ya ke? Alhamdulillah kau. Dah, benda ni orang tak perasan. Benda tu nampak simple je. Tak boleh. Sedangkan kau pergi dekat pasar malam tu, lambak satu kotak RM5-6 je. Bawa bakul berisi limau, sangat borek payah nak jenjeng. Biar mati di baham harimau daripada mati digigit anjing. Jaga maruah kita. Jangan letakkan maruah kita senipis kulit limau. Sangat mengecewakan. Benda ni berlaku di banyak tempat kecuali pejabat daerah dan tanah Kuala Selangor. Kabur sesiap. Jangan. Yelah, kalau mati kena baham harimau steady lah kan. Macam mana dia mati weh kena baham harimau? Ya ke, besar ke harimau tu? Besar jugalah. Kan okey cerita tu. Ni mati kena gigit anjing langsung lumpur-lumpur, langsung mati, pahala kan. Macam tu lah. Kena jaga. Nampak tak? Tu kadang kita kebergantungan tu, kita tak perasan tu. Kesenangan yang memperdayakan. Jangan. Itu sebab Nabi sebut anak-anak Adam kalau diberikan 2 lembah emas, dia akan minta lembah yang ketiga. Lembah tau. Nabi bukan cakap beg, Nabi bukan cakap bilik, Nabi bukan cakap 2 rumah, 2 lembah. Kelang Valley tu 2 kali, lembah Kelang 2 kali, lembah emas. Tak cukup banyak ke emas 2 lembah? Saya tanya, tak cukup banyak ke? Tapi Nabi cakap dia tetap akan minta lembah yang ketiga. Ada orang aku besok pencen tak payah fikir apa dah, duit KWSP aku ada 500,000. Golden handshake lagi. Atau lah dengan duit cuti aku apa banyak ni pam. Kau 600,000 kau, tak payah fikir apa dah, relax nak bercuti dengan bini aku. 2 minggu lepas dia pencen, dia pegang senapang depan bank. Jadi jaga ni. Bukan saya menghina jadi pengawas samatan. Kau yang cakap kau nak rehat, apa kau pegang senapang? Habis rupa duit dah kena tanggam dengan anak. Balik, yang seorang nak menikah pun pakai duit mak ayah, yang seorang nak berniaga pakai duit mak ayah, yang seorang ni renovate, yang kita belah tu bangka nak renovate rumah, buat apa lagi? Nak buat drive thru semua. Tahulah dah ada Starbucks. kan dia buat drive thru nak renovate rumah lagi. Sudahnya bukan ada rumah makin besar, orang makin tak ada kesenangan yang memperdayakan. Sudahnya habis duit. Kata tadi kita cuti dekat-dekat je lah itu apa kata nak buat pergi UK, tak jadilah pergi Yuban. Yuban mana? Ulu Bendul. Nampak tak? Tu sebabnya
Tu sebab kita tengok ada orang tu dah kaya raya, perasan tak? Dah kaya raya, duit banyak, masih lagi buat paperwork, nak bentangkan paper usaha jalinan kerjasama, nak expand lagi bisnesnya ke Jakarta dan juga Filipin. Apa lagi kau nak buat apa dengan duit banyak ni? Kita sama cakap lah, kau bagilah aku 1,000 jadilah. Kan? Macam kita lah, sama lah. Hui, aku dapat kerja ni, aku tak nak minta apa dah. Dapat kerja kat Pejabat Daerah Tanah Kuala Sangon. Heaven, aku dah ada kerja. Dah dapat kerja, marah tak dapat naik pangkat. Dah dapat kerja, marah tak dapat APC. Mula, pas dia. Kita ni apa weh? Tak puas hati. Ada je komplain. Wah, dulu kau yang cakap dapat kerja dah tak nak apa nak. Kerja je lah. Tu yang maksud Nabi kata bagi dua lembah mah nak lembah yang ketiga. Kan? Aku dapat suami yang baik, jadilah. Kau nak suami, kalau nak suami apa satu karakter yang kau suka? Satu karakter pada suami. Perangai dia yang kau suka apa dia? Kau semua ni belum kahwin ke? Aku tengok tua dah, kahwin ke belum? Aku tanya tu, jawab lah. Tak suka, bagi satu sifat yang sifat karakter yang suka apa dia? Menyayang lagi? Apa dia? Garang apa? Romantik lagi? Kakak. Kata tak? Tengok romantik. Bila dah kahwin, nampak dah kahwin, tiba-tiba abang rasa rindu dengan bini abang. Nak mati ke apa ni? Lepas tu suami buat kelakar, nak. Abang tak boleh serius ke? La ilaha illallah. Itu saya cakap tadi, dulu kau yang nak benda tu. Itu cerita contoh. Maknanya nak bagi gambaran manusia ni. Itu sebab kita kena belajar. Itu sebab saya pernah sebut ayat ni, saya pernah sebut. Tak kisahlah mana-mana, cuba ingat balik kat mana saya sebut ayat ni. Bahagia bukan melihat kepada apa yang kita ada, tapi bahagia melihat sikap kita terhadap apa yang kita ada. Ingat? Pernah ingat tak saya dekat kat mana dulu? Bahagia macam ni tangan tu. Bahagia bukannya melihat kepada apa yang kita ada, tapi sikap kita terhadap apa yang kita ada. Tak payahlah ulang. Dia dah tahu tu, dia diam je. Kan? Itu ayat dia. Kadang-kadang sikap kita terlupa. Bila dah hilang pun, ya Allah, nampak tak? Contohlah, kita dengar-dengar kawan kita sakit tenat. Kok kau tu tak, kawan kita seorang tu dah tenat dah weh, kita nak pergi tengok tak ni? Bolehlah kita pergi petang ni. Lepas tu petang tu, jadi tak? Aku macam nak siapkan kerja aku, boleh tak kita pergi pagi esok? Esok pun cuti kan? Yelah besok-besok lah. Meninggal petang tu. Ayat dia apa? Baru nak pergi tengok. Bukan, kau ada peluang nak tengok tapi kau tangguhkan. Itulah cerita dia. Tadi saya kata tadi kan, kita nak sangat naik pangkat, sekali tak dapat naik pangkat. Apa ayat kita? Memang aku dah agak dah. Rezeki aku memang tak ada. Ayat dia. Salah. 5 benda yang kita nak, 4 kita dah dapat, 1 yang kita tak dapat ni kita heboh kata kita tak ada rezeki. Salah ayat tu. Jangan cakap macam tu. Ya. Okay, katalah saya bagi 5 perkara. Ambil 5 benda yang kita nak dalam hidup ni. Pertama apa? Sebut je. Rumah besar. Bagi. Anak-anak yang sihat. Okay. Anak ramai, isteri ramai. Apa dia? Nak apa cakap? Kereta, nak rumah mewah ke? Dia cakap apa dia? Tesla sana. Nak apa? Kaya, dia nak duit banyak lagi. Nak rumah banglo atau tanah lot, mungkin. Boleh? Nak tu? Okey, lagi? Satu lagi? Sihat dah sudah tadi, lagi? Nak apa? Pergi haji. Okey, pergi haji, dia nak rumah besar, dia nak kereta besar. Tapi katalah Tuhan ambil satu benda yang lain daripada 5 ni.
5 yang kita dah senarai tadi, Tuhan ambil satu, tetap 5 ni tak ada makna. Contoh apa? Tuhan ambil nyawa mak kita, Tuhan ambil nyawa ayah kita, Tuhan ambil nyawa orang kita sayang. Tanyalah orang yang mak dah tak ada, raya dah tak sama. Dia saya sebut je, kalau mak ada lagi tentu dia seronok naik kereta kita ni. Kau dah ada kereta besar dah kan. Tu saya kata tadi, kadang-kadang kita terlupa benda yang kita nak tu, kita condemn. Jangan merungut, sentiasa berlapang dada. Adalah kebaikan Tuhan nak bagi. Prinsip ihsan saya kata, buat kerja ingat Allah banyak, tanggungjawab ingat Allah banyak. Sebab Allah nampak kita. Contoh, kita naik kereta sampai dekat satu traffic light ni, dekat Kuala Selangor ni, satu traffic light, dia siap countdown 130 saat lagi, 129, 128. Pukul berapa? 12.30 malam. Tak ada satu umat pun lagi dah kat jalan tu. CCTV pun tak ada. Saya nak tanya perempuan, dia lelaki diam. Perempuan je jawab. Adakah kamu akan tunggu sampai kosong ataupun jalan aja? Jalan aja. Okey, lelaki, adakah kita akan tunggu atau kita jalan aja? Tunggu. Beza lelaki dengan perempuan. Nampak? Saya bagi bukti yang mudah hari ni. Begitulah mulianya jiwa lelaki. Lepas tu tahu tak respon perempuan apa bila lelaki cakap tunggu tadi? Tak penat ke jadi munafik? Dia kata jangan anak dia. Dia tak boleh terima jawapan kita tu. Bila kita jadi baik, dia katakan munafik. Bila kita ikut peraturan, dia kata menunjuk, dia kata. Itulah dia. Tak, sebenarnya nak bagi gambaran. Ada orang, tak ada orang, kita tetap ikut peraturan. Bos ada ke, bos tak ada ke, kita tetap jaga. Hari ni DO. Kalau DO ada hari ni, saya yakin semua akan duduk depan penuh. Kalau DO ada tadi, tentu-tentu tak ada yang mokok kat luar sana waktu saya sampai. Betul tak? Tak ada yang melepak kat luar tu macam apa nak. Berubah muka saja. Tak, ni contoh, sini tak berlaku, saya kata tempat lain. Betul tak? Sebab ini soal prinsip, kata dia. Dia takkan ke depan kerana mempertahankan tempat duduk belakang. Walau apa pun yang saya sebut, mereka tidak akan berganjak daripada situ. Tempat itu akan kosong seperti itu. Nampak? Tak ada usaha pun, nampak? Tak ada usaha pun nak bangun, penuh ke tempat duduk depan. Tak ada. Yang perempuan ni okey sikit lah, cuma depan tu masih ada kosong. Kata nak tengok, mungkin yang duduk belakang tu ada target-target tertentu. Kalau kita balik, kadang orang tak perasan. Mungkin macam tu. Tak, maknanya ada DO, tak ada DO, ada bos, tak ada bos, kerja kita sama, okey. Itu penting. Maksud saya dekat pejabat. Jadi, apa yang kena ada? Pertama, jujur. Jangan menipu dalam kerja. Jangan tipu. Jangan tipu klaim. Tipu klaim. Klaim ni tak pernah menambah pendapatan. Dia cuma cover sebahagian perbelanjaan yang kita keluarkan. Ikut kelayakan grade kita. Overtime tak boleh lebih 1/3 gaji. Mileage ikut kelayakan grade dan kenderaan yang kita gunakan. Penginapan, hotel, kita dekat borang tu kita tulis sewa, rumah sewa, lodging, rumah tumpangan, hotel. Ikut kelayakan. Dah kelayakan RM70. RM70 mana dapatnya hotel RM70? Oyo, boleh lah. Hotel Oyo, boleh lah. Kan? Hotel lain tak dapat. Kan? Pergi pula khusus. Tetapi klaim menambah pendapatan. Kalau tak buat tapi kau klaim, memang menambah pendapatan. Tetapi pendapatan itu adalah pendapatan yang haram, tak berkat, mengalir dalam tubuh badan anak-anak dan keluarga kita. Maka bermulalah masalah dalam rumah tangga. Cari cakap saya. Itu pesan ni betul-betul ni. Jangan kena jujur. Mileage kita tinggi pada orang.
Bahagian kewangan katanya, kenapa klaim mileage awak tinggi sedangkan 5 orang pergi kursus yang sama? Mulalah kita marah bahagian kewangan. Macam duit mak bapak kau. Bahagian kewangan pun jawab, bukan duit mak bapak aku lah aku jawab macam tu. Betul tak? Sebab ni bukan duit saya, bukan duit mak ayah saya. Kita nak marah, jawab dengan jujur. Kenapa klaim saya tinggi pada yang lain? Sebab saya tak tahu jalan. Dekat roundabout dia 3 kali saya pusing. Saya tak pasti susu manakah yang harus saya tuju. Kan? Bayangkan tu, dia tak tahu jalan. Ada orang perempuan yang masalah tengok map ni, ada. Bukan semua tapi ada. Orang perempuan ni kalau dia dah tahu satu jalan, jangan kau ubah jalan lain. Dia takkan kau ikut jalan ni lagi dekat. Tak nak dengar. Tak nak dengar. Orang lelaki dia boleh adjust tau. Jalan ni tutup, kau kena ikut jalan ni. Oh, jalan belakang tu boleh. Belakang tu terus, kau nampak simpang 3, kau masuk kanan. Okey. Okay. Ini betul perempuan. Ambil kanan. Dah ada kon lah. Jalan tutup. Dia tunggu. Kejap lagi buka ni. Melampau betul. Tak adalah. Saya contoh, saya memang melampau sikit. Tak adalah orang tak macam tu lah. Saya dah ada map kan. Ada map pun terlajak. Pening balik. Terlepas kan. Apa? Jujur. Kedua, amanah. Jaga amanah. Daripada sekecil-kecil amanah sampai sebesar-besar amanah. Kadang sampai pejabat, tiba nak buat kerja petang, jemput anak sekolah, bawa pergi pejabat. Duduk dan diam. Nak ambil kertas orang selai. Ambil pen orang sebatang. Kertas, pen, semua pejabat punya. Tak halal kita gunakan. Kita jadi pecah amanah. Kalau benda kecil tak boleh jaga, apatah lagi amanah yang lebih besar untuk menjaga negara. Apa sudah jadi pada negara kita? Wah, macam tu. Kan? Iya. Kena jagalah. Kalau benda kecil tak boleh jaga amanah, apatah lagi benda besar. Besok kita pegang jawatan lagi besar, semua kita gunakan untuk diri kita, tak boleh. Jangan guna mesin photostat untuk photostat IC dan surat beranak anak tujuan sekolah. Itu tujuan peribadi. Tak halal kita guna setiap titik karbon untuk mesin photostat kerajaan ni guna untuk tujuan peribadi. Pergi kat kedai photostat tu baru 10 sen je. Apa masalah? Kita nampak benda tu kecil je, tapi tu pun dah lupa kepada lagu yang kita nyanyi. Kita memegang amanah bangsa, kita juga telah berikrar. Ada tak lagu? Taat setia, korban tenaga, bela bangsa dan negara. Etika kerja kita amalkan, tekun jujur dan berbudaya, gandakan hasil dan pembangunan. Kitalah benteng Malaysia, agama asas pegangan, perlembagaan negara. Saya ingat lagi lagu tu. Aku dah pension berapa lama dah ingat lagi lagu tu. Lagu tu mesej tu. Kan, amanah tu kita jaga. Ketiga, komunikasi ni, jaga hubungan. Kita semua satu tim. Jangan, aku dengar kan, budak pejabat daerah Kuala Selangor ni memang banyak tipu-tipu dokumen ni, ambil rasuah semua. Kau tak tahu ke memang tu punya kerja dia orang ni? Engkau kerja situ. Pertahankan. Jangan kita sama naik memburukkan pejabat sendiri. Tak ada. Kau dengan siapa cakap? Itu tak cerita zaman bila dah kita orang sekarang ni diiktiraf sebagai adalah antara organisasi jabatan kerajaan yang terbaik dari segi pelaksanaan. ISO semua dah diiktiraf, dah terbaik dalam negeri Selangor dan seluruh Malaysia. Macam tu defend. Memang iya pun, tapi bukan aku lah. Siap beritahu siapa. Jaga ukhuwah. Buang benda-benda tak baik dalam hati. Buang tamak. Kongsi tak apa. Faham? Faham tak? Alhamdulillah. Buang tamak, kongsi tak apa. Benda-benda baik share. Faham? Faham ke tak? Dia ada beza faham dengan setuju tu. Faham tak faham? Setuju tak?
Macam contoh dapat poin yang baik hari ni, share dalam grup. Antara yang Samsul Ubat pesan, jaga amanah, jangan guna mesin bertostif untuk ni. Contoh Samsul Ubat pun pesan macam ni, amanah pesan. Macam kita dapat makanan karang kan, dapat makanan packing ke apa, rasa-rasa tak habis, kita share, takut tak habis, kongsi. Itu maksud saya. Boleh tak kongsi? Tak ya lagi tu. Aku dah bagi contoh yang kau degil sangat, kenapa? Boleh tak kongsi? Tak, bini siapa lah yang degil kan? Kan? Yang kedua, jangan sombong. Nak sombong dengan apa? Kadang-kadang orang tu beli sombong dengan apa? Kau nampak selipar, kau nampak selipar, nampak selipar mahal ni, letak kat kaki je kot. Dia punya sombong ni. Wah. Kan? Ui, kereta besar nampak. Aku pening kepala dengan korang ni. Aku ni azhar tu, kau tanya aku nak besar sikit, kau tanya apa masalah? Kan? Ada. Kata naik azhar lah, apa masalah kau? Yelah, nanti bawa lah azhar balik semula. Kereta besar tu mana? Tanya pula. Sakit kepala. Kan? Tu sebab saya kata tadi, bergantung pada manusia pening kepala. Tu kata kita, mana yang kita rasa okey, kita buat. Jangan sombong-sombong. Jangan. Penyanyi tu punya hebat, penyanyi tiba-tiba masuk ke Gawar Ganzam, minta nyawa nyanyi lagu sendiri. Lagu sendiri pun tak boleh nyanyi. Dulu tarik sampai ke langit not dia. Kalau dia paksa juga dengan dia ke langit. Dulu berlakon jadi hero, sekarang jadi tukang kebun. Dulu berlakon jadi heroin, sekarang jadi orang gaji. Saya cakap Indon ni. Nak cakap apa? Zaman tu berlalu. Ui, dia bukan pangkat nombor 2 ke dalam pejabat tu? Nombor 2 tu, weh. Tiba-tiba dekat Masjid Kuala Selangor, kat hujung tiang macam ni. Palu, bencen. Oh, dah bencen dah. Sampai masa saya pun dah dekat pesara. Tunjuk dekat hotel, ada hotel dapat 10%. Hotel yang mahal tu memang tak merasa lah. Saya dekat, dia tak payahlah, simpan je lah ustaz kat tu. Dia cakap tu tau. Bukan semua hotel terima tau. Hotel yang top-top ni memang kau janganlah. Kau nak tunjuk pun rasa macam berjayakah kad ini satu. Ya. Jangan sombong. Rumah besar berapa lama rasa besar? Ada rumah lagi besar lagi. Kereta baru berapa lama rasa baru? Bayar kali pertama pun dah rasa lama dah. Alah, dah bayar dah. Tu sebab dulu saya masa bayar, ingat tak dulu kita bayar kereta mana boleh bayar online? Dulu kan kena beratur, ambil nombor, tulis nombor plate kereta. Kan? 1, 3, 4, 2. Kaunter 2. Kita punya nombor 2,000 lagi. Aduh, lambatnya dah. Alah. Sekali bila pergi bayar dah settle. Itu saya panjangkan urusan saya. Bayar kali pertama tu, Kak boleh tak tolong semak? Semak apa dia? Tolong semak berapa bulan kita tinggal? Bayar kali pertama. So semak berapa bulan kita tinggal kau bayar. Dia pun pandang atas bawah betul ke tidak budak ni. Sebab apa? Sebab kebetulan bank, dia nak sebutlah bank mana, lawa juga kaunter tu. Tapi saya pergi baru-baru ni, dalam beberapa tahun dulu saya pergi, dah tak lawa dah. Sebab orang tu masih jaga lagi kaunter tu. Macam tu kan. Sekarang dia dapat rebranding lah, dengan lawa dah. Macam tu. Yang faham-faham lah, tak faham sudah lah. Kan? Jangan sombong. Tak sombong, tak ke mana pun sombong kita. Betul tak? Dulu saya jadi pengarah undang, saya cerita bagi pasal besar Seremban, bertabik je ni, clear. Yang paling takut dekat susul tol nilai tu. Susul tol nilai tu masuk je kan, ada budak-budak Minang niaga buah tepi jalan tu. Dia nampak kereta saya turun cermin, saya pandang memang dia clear lah lepas tu. Punya takut ni, bla bla bla, kejap lagi budak dia sampai ni. Nah, macam tu lah punya takut dia dulu. Sekarang beli apa bang? Bang, beli apa bang? Sekarang dia ajak dijual, manggil suka aku. Iya, tak ada dah. Sampai masa terkena terima hakikat. Dulu bos ni salah, apa-apa hal bos minta tolong cakap dengan saya je, bukan main lagi. Masa jadi bos, semua yang pakai uniform tu macam tu lah. Bos, bos, apa-apa hal telefon bos, kita mesti tolong meh. Sekarang okey, bos. Macam tu lah sekarang. Tak ada apa pun. Kena terima hakikat sampai masa kita tak ada apa-apa. Itu je. Kan, sekarang ni pun orang rasa sebab Samsul Ubat. Cuba dah tak popular besok. Sekarang ni kan main lagi, bersambut datangnya, berdiri macam ni lah.
Kembang-kembang lubang hidung nak tanah jagung. Jaga. Krem tangan. Lupa pula bawa stand dia kata kan. Lepas tu share. Faham? Alhamdulillah dapat tengok Samsul Ubat depan-depan. Lepas tu dah ada komen dah. Untunglah. Dia kata seronok sangat kau dapat komen dia. Macam tu lah. Allahu Akbar. Saya ni saya ceritalah pengalaman masa memula jadi Samsul Ubat tu. Saya pun macam terkejut tau. Sebab kita minat pencamah-pencamah tu. Kita minat Ustaz Non tengok kat TV. Kita minat ustaz-ustaz lain tu, Ustaz Kazim apa semua kan. Tiba-tiba kita jadi Samsul Ubat. Bila pergi dekat stesen TV Hijrah, saya berkumpul dengan dia orang. Ya Allah Ustaz Don. Ya Allah Ustaz Kazim. Ya Allah Dr. Muhayyan. Tahu tak dia orang lah tu. Oh bang, saya minat betul kat bang. Saya macam terbalik je, aku yang patut minatkan kau ni kata. Betul, kita minat dengan Dr. Muhayyan kan. Dr. Muhayyan dia punya cakap lembut. Baru nak cakap, ya Allah jiran-jiran yang Chinese, yang Indian semua tengok TV Hijrah sebab you Samsul. Tu saya jumpa Abang Ashraf Muslim tu. Abang Ashraf Muslim kan. Kan dia kan. Saya tanya dia, bang share lah sikit tips. Saya tanya kan. Saya tanya dia, apa tips abang boleh bahagia dengan saya tanya dia tu, dia cakap apa? Dia ada 10 tips. Yang pertama, kita kena bijak. Dia kata kita kena bijak. Yang nombor 2 sampai nombor 10 sabar. Itu saya ingat lagi dia beritahu saya. Makna sabar kena banyak. Tak payah 2, tak payah 3, tak payah 4. Yang seorang ni pun kau kena sabar. Daripada tadi tidak. Degil nyamat. La ilaha illallah. Kan? Betul tak? Yang seorang tu pun tak mampu berlaku adil, apatah lagi yang lebih. Betul tak? Amboi. Kan? Jadi kita jangan sombong. Dan yang ketiga, jangan dengki. Hubungan kita, komunikasi nak baik, buang tu tamak, buang sombong, buang dengki. Dengki bahasa Melayu, bahasa Arabnya hasad. Penyeteruk di Malaysia ni dua-dua pakai. Hasad, dengki. Ada je tak puas hati dengan orang. Dengar bos kita dapat pergi haji tu ni, tak apa kabel pakainya tu, confirm dengki. Dengar kawan kita beli kereta baru, tak mana dicuri duit tu. Dengan kawan kita naik pangkat, tak apa dijilatnya bos tu. Dengan anak dia Pak Semua macam anak dia seorang pandai. Semua dia attack lah. Cubalah kita cakap yang baik-baik. Dengar bos dapat pergi haji tu ni, aku nak jumpa dia lah bos. Ni apa hal? Doakan saya dapat pergi juga. Atau saya nak sangat pergi haji, insyaAllah, tak ada masalah. Dah daftar belum? Belum. Macam mana kau nak pergi? Daftar pun belum. Siapa yang baru daftar hari ni, insyaAllah kalau tak ada paparan bintang, boleh pergi pada tahun 2148. 3 kali mati hidup tak boleh pergi tu. Mati hidup. Belum mati balik. Dah belum mati 3 kali. Tapi kita boleh buat rayuan. Dengar dia beli kereta baru je ke? Ya Allah, dia tu dah lah rajinkan tumpang orang naik kereta dia. Boleh kita tumpang pergi kerja weh, time isi minyak buat tidur. Kan? Ya, macam tu lah. Dengar anak dia Pak Semua alhamdulillah ada juga anak-anak staf kita yang pandai kan, tak sangka. Macam tu lah cakap. Dengar tak Abang Haji yang apa tu? Alah yang kawan dengan penghulu kita tu lah. Yang mana? Yang umur 80 tahun tu. Kenapa? Dia kahwin. Biarlah dia kahwin, pun masalah kau. Kau tak dengar habis cerita ni. Kenapa bini dia umur 25 weh? 80 dapat bini 25. Kau jangan main-main, terangkat songkok weh. Cuba cakap baik, alhamdulillah dapat isteri yang tegap, boleh jaga dia. Kan bagus. Ini mulut perempuan kadang cepat ya. Malam pertama mati tu. Cubalah elok sikit cakap. Engkau tahu mana? Malam pertama adalah orang minat dengar. Angin. Allah.
Kau main lagi kau ya. So, kalau tak puas hati sangat, kau tanya budak perempuan tu, "Dek, nak tanya sikit, akak nak tanya, yang kau suka sangat dengan Abang Haji tu kenapa? Bukan umur dia dah banyak ke?" Macam mana saya nak cakap Abang Haji ni dia pandai bergurau, dia romantik. Kita makan bersuap tau, walaupun kadang ada masalah. Masalah macam mana pula? Kadang-kadang bila suap tu, alah biasalah. Kenapa? Abang, itu telinga. Bayang dia tak perasan telinga dengan mulut dah tak cap sangat dah. Macam tu lah kan. Siap. Kan dia. Kau gelak kat kau terbayang betul kat ya. Lepas tu kan setiap kali saya marah, dia tak pernah balas balik. Dia dah pakak tak terangan nak balas apa. Kan? Tapi tak boleh ke kita doakan baik-baik untuk orang? Kan? Iya. Dia punya gelak tu. Cuba kau sabar sikit dengan orang. Jangan dengki-dengki ke orang, jangan. Sebab kita communicate ni, kita satu tim. Jangan cakap, kalau tak bahagian hasil ni, kau orang tak ada gaji tau. Amboi ayat. Kau tak sebab kita orang yang usahakan cari hasil tu, kau pun takkan ada lah duit nak diuruskan. Wah, gaduh pula. Sebenarnya kita semua satu tim. Jangan belagak cakap ni dia engkau pun rasa buat kerja. Tak, semua sama, semua ada peranan masing-masing. Itu penting. Itu komunikasi kita kena jaga. Kita kena baik antara satu sama lain. Itu bila saya buat team building, saya buat ada grup mahkamah KL, team building 50 orang kan. Bayangkan, dia baru tahu dalam kursus tu, bila kita random kan berletak dia satu grup, dia baru tahu dah 20 tahun dia duduk taman yang sama. Selama ni bersisih kat pejabat macam tu je. Dia baru tahu je. Baru tahu, cuma dia fasa yang berbeza lah. Tapi taman sama. Baru tahu, macam tu lah tahap dia kadang-kadang. Kan? Itu sebabnya kita kena jaga hubungan satu dengan yang lain. Kemudian apa? Seterusnya percaya pada hikmah. Dalam bekerja, jangan risau-risau kan saya kata, jangan betul-betul percaya pada hikmah. Aku ni tak dapat naik pangkat, tak apalah. Kau tengoklah, kalau naik pangkat tak ada punya kita dapat. Selagi mana dia jadi ketua jabatan kita, engkau takkan merasa dia punya ayat. Kau tengoklah, kalau kursus pergi Sarawak hantar dia, kursus jauh hantar dia, kursus kat Tanjung Karang hantar kita. Kursus pun kau boleh marah dengan makan syiar la ilaha illallah. APC kau tengoklah, pada dia macam dia seorang je kerja. Wahal APC ni bukan apa sangat pun. Cuba tengok Anugerah Khidmat Cemerlang, pertama dapat apa? Tengok duit kat kau sebut. Sijil dulu sebut tahu. Sijil tu mustahak, duit tu iringan, faham? Dapat apa? Duit. Sijil tu yang penting. Tu sebab saya kata tu boleh cadang dekat DO. Mungkin Puan Mutiah, Cik Timizi cadang dekat DO. Bila time Anugerah Khidmat Cemerlang, kita tambahkan anugerah. Jangan bagi APC je. Bagi sijil tak payah bagi duit. Contoh, hadiah anugerah dapat sijil markah SKT 90% dan ke atas, dapat sijil bagi DO sign. Jadi ada apa, dia boleh frame kan, gantung kat rumah. Oi, mama saja kurus Selangor. Duduk mana pancang berdena. Contohlah. Kan. Parit baru tu. Mana lagi kurus Selangor kampung apa lagi? Penyamun. Bayang mama tak salah. Mama makan baru kau tahu mama kau apa. Ini rendah ni, normally nanti 5 and above. Nampak? Baik, bangga. Betul, staff akan rasa okey. Kemudian tak pernah MC tahun dinilai pun dapat sijil. Masa tu muntah darah pun kerja. Kau baliklah, kau dah muntah darah ni. Nanti dapat sijil. Jam tu sekali dia nak kerja tau. Lepas tu tak pernah punch card merah tahun dinilai pun dapat sijil. Ayah tak pernah punch card merah tahun dinilai. Maksudnya apa? Maksudnya ayah kau tak pernah lambat lah. Biasa tengok ayah lambat ni, ada caranya. Kau ajar apa? Dah lah kau lambat, kau ajar lah budak tu. Tapi betul, tu antara benda yang sexual. Sebab dia marah semua dah buat dah.
tambahkan anugerah-anugerah tu. Jadi dia tak adalah rasa dia tak dapat, walaupun tak ada dapat yang duit tadi kan. Ya, betul, saya cakap saya. Lepas tu mana yang dah servis 20 tahun ke atas, belilah jam, bagi jam hadiah cenderhati. Lepas tu macam saya di pejabat saya dulu, setiap hari siapa birthday akan dapat hadiah. Dengan ini pihak organisasi mengucapkan selamat hari lahir kepada Encik Syamsul Amri bin Ismail dengan ucapan semoga dipanjangkan umur dan dimurahkan rezeki. Lepas tu sampai hamper dekat atas meja. Macam tu. You orang ada kan? Ada ke tak ada? Ada, bagus. Tapi masa tu saya syorkan dekat dalam masa mesyuarat MBJ, mesyuarat bersama jabatan, saya cadangkan tak boleh bagi hamper. Saya kata tak sesuai. Sebab apa? Sebab anak pula saya ada budak penguasa 80 orang, ramai naik motor. Bayang naik motor bawa hamper beli. Aku tengok tu rasuah tu nampak. Orang tuduh macam tu. Jadi kita tukar jadi voucher pasar raya RM100. Jadi bolehlah kalau dapat birthday, okey hari ni jom siap kita pergi pasar raya, boleh beli barang apa sikit bawa balik, banding dapatlah, boleh tambah sikit-sikit je lah duit kan. Tentu je antara yang boleh disyorkan lah. Okey, penghargaan. Kemudian apa yang kita kena ada? Hikmah ni, sebab hikmah sentiasa tengok ada benda lagi baik Tuhan nak bagi kat kita. Seterusnya apa? Bertanggungjawab. Jangan suka menyalahkan orang. Kenapa tak siap kerja ni? Saya tak tahu, dia yang letak file di atas meja saya. Minta maaf, saya tak tahu. Kenapa kamu letak atas meja dia? Ada orang suruh. Dia yang suruh saya letak atas meja dia. Saya tak pasti kenapa. Kenapa kamu suruh? Sebab bos suruh. Bos mana? Tuhan lah. Lah aku pula salah. Kena tanggungjawab. Jangan suka menyalahkan orang. Jangan jadi cerita bangau bangau. Kenapa bangau kurus? Kenapa bangau kurus? Ikan tak timbul. Kenapa ikan tak timbul? Rumput panjang. Kenapa rumput panjang? Kebal lembu tak makan. Kenapa? Perut dia sakit. Kenapa? Makan nasi mentah. Kenapa? Kayu api basah besar. Hujan turun. Kenapa? Tak panggil. Kenapa? Nampak? Jadi Cik Namizi ingat tu, Cik Namizi, Puan Putih A sampaikan ke DO, dia orang ingat lagu tu. Beria saja tadi, beria berkelip lepasnya apa. Tapi lagu tu mengajar kita jangan suka menyalahkan orang. Dalam banyak-banyak binatang ada satu binatang yang paling gentleman, paling tanggungjawab, namanya ular. Ular, kenapa kau nak makan katak? 3 kali ular menjawab, mengulang jawapan sambil merenung tepat kepada mata yang bertanya. Memang makanan aku. Dan audio yang di hujung tu daripada mereka dari Jabatan Hakim Negara. So what? Orang tak tanya dah. Kenapa tak siap kerja ni? Tak maaf tuan, memang masalah saya cuai, saya lalai, saya terlupa. Okay, sekarang tuan nak saya buat apa? Tentu je tanggungjawab. Kemudian apa? Seterusnya respon positif. Nampak ada satu notis dekat notis board tu tampal, mulai beberapa bulan semua staf tidak dibenarkan bini, semua khusus naklah macam ni, semua klaim naklah macam ni, tidak dibenarkan lagi keluar makan bla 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 bla, hendaklah macam ni, pada wajah ni mestilah berada di sini untuk ni. Tak benda. Justru kau orang ni tak faham kita ke? Marah kan notis. Aku geram lah dia ni, tak fikir, otak dia fikir apa katanya. Marah. Wah, pihak pengurusan dah mesyuarat tu bincang semua benda. Yang seorang tu lagi best. Kau orang yang muda ni buatlah, akak dah nak pencen. Dan seorang tu pula, kau pernah dengar tak ayat tu? Dengar kan? Kita pun baca balik. Kepada yang nak bersara sila abaikan notis ni. Tak ada pun. Gemar betul ayat macam tu lah. Kau buatlah, akak dah nak pencen dah. Suka betul. Wahal ayat tu untuk semua. Yang last kali apa? Yang last kali ikhlas dalam bekerja. Ikhlaskan diri bekerja. Apa maksud ikhlas? Apa maksud ikhlas? Macam tu lah, bila tanyanya koma, darah tak jalan, oksigen tak sampai ke otak, macam tu lah. Buat tak berharap balasan. Betul. Saya tinggal saya camah kat satu masjid kat Kuala Pilah tu. Saya camah maulud. Saya tanya, makcik apa maksud selawat makcik? Makcik apa maksud selawat? Seorang makcik tanya, nak camah-camah lah. Tanya pula, dah kena sound pula aku. Di soundnya aku. Apa salah aku? Tanya soalan je kot. Kau tak nak jawab, kau diam je. Okey lah dia seorang jawab. Maksudnya ikhlas ni tidak buat sesuatu, tidak mengharapkan balasan.
Wa imma, ada tambahan sikit. Wa imma, perkataan terima kasih pun tidak diharapkan. Itu ikhlas. Tapi orang kita ni pelik sikit. Aku tolong dia ikhlas weh, dia terima kasih pun tidak. Itu tak ikhlas tu. Sebab kita masih mengharap terima kasih. Tanya Tok Penghulu ni, tanya orang-orang lama. Orang dulu-dulu kalau kita datang tolong dia, tolongan kita cakap, terima kasih. Kau nak apa terima kasih? Tak ada benda lah. Saja aku tolong kau, memang kerja aku tak ada masalah lah. Kau terima kasih pula. Marah, terima kasih. Itu maksud ikhlas. Dan kalau lebih mendalam lagi, berbuat sesuatu tidak mengharapkan pengiktirafan manusia, yang diharapkan hanyalah daripada Allah Ta'ala. Faham tak? Kerana Tuhan tak bagi kita naik pangkat, Tuhan tak bagi kita APC tadi, Tuhan tak bagi itu, tapi Tuhan bagi anak yang baik. Balik rumah anak tanya, Mama tak sihat ke? Mama demam Mama dah makan ubat ke belum? Allahu Akbar. Sejuk apa? Perut. Sejuk hati kak. Sejuk perut ni kombong kau tahu. Perut. Kau kalau anak kau cakap, Mama tak sihat, Mama nak makan ubat, mesti kau cakap, ya Allah anak Mama. Kan ada anak Mama, mana ada? Gemar betul, macam dia seorang di perut. Kan? Betul tak? Ataupun Tuhan bagi suami yang romantik tadi. Suami sayang, abang balik ni sayang. Abang masaklah. Saya tahu kan hidup abang macam mana kalau tak dapat muka isteri abang sehari kan. Kau tak payah nak geli-geli sangat lah. Kau happy ke tak kau cakap? Romantik pun salah. Bila suami romantik kan, sayang abang balik, apa kau cakap? Sayang abang balik, apa komen kau? Apa dia? Kalau suami balik, sayang abang balik, I love you, tiba-tiba apa ayat kau? Buang tebiat. Nak mampus orang tua ni katnya. Apa hal pula? Biarlah. Suami kalau balik, maknanya dia nak happy-happy. Salah. Anggaplah dia buang tabiat lama, nak ganti tabiat yang baru, bukan buang tabiat. Tabiat lama dia buang. Jadi kadang-kadang saya kena beritahu terang, bekerja dekat pejabat daerah dan tanah Kuala Selangor ni, terang cakap, kita takkan kaya. Saya nak tengok respon. Ada yang tahu tak cakap? Bukan. Kaya tu sendiri subjektif. Pernah dengar tak? Dulu kalau apa, orang excited dengan belanjawan yang federal punya, bagi menghargai jasa penyawat awam, diumumkan insentif kewangan sebanyak RM700. Pernah dengar tak ayat tu? Bila umum 700 tu, ada 3 respon penyawat awam. Baik tak ya, yang pertama. Yang kedua, okeylah, pada dulu 500, sekarang naik 700, okeylah tu. Orang negeri lain kan, negeri ada bagi lain kan. Yang ketiga tu pula dengan 700 berlari ke mesin ATM tu, cucuk tak ada pun, belum lagi baru umum. Tapi dia punya excitednya 700 tu besar pada setengah orang. Katalah tiba-tiba Cik Tirmizi dapat amanat daripada DO untuk umumkan pada semua yang hadir hari ni, saya diumumkan insentif kewangan pada semua hadir. Sebab seronok sangat Samsul Rubat datang, kita bagi RM200,000 setiap seorang yang akan di-bank in. Contoh yang akan di-bank in kan dalam akaun masing-masing selewat-lewatnya jam 4 petang ini. Ini khusus untuk yang duduk depan. Tak adalah. Contoh lah. Saya nak tanya, dah kaya ke belum Puan Mutiah 200,000 dalam bank? Dah kaya belum? Kaya. Puan tu yang perut tubuh tu, saya nak tanya. Puan, ya. Rasa-rasa dah kaya belum? Ya puan, jangan pandang lain puan. Ya betul. Dah rasa kaya belum 200,000? Tengok, belum. Duduk macam ni kan, belum. Tuan dah rasa kaya belum? Dah. Tengok, ada orang rasa kaya, ada rasa belum. Sebab kaya tu sendiri subjektif.
So simple aja nak pesan dalam hidup kita, dalam bekerja, kerja kerajaan ni satu way. Jangan sibuk nak kerja kaya, tapi kejarlah bahagia. Satu hari nanti kita akan sedar bukan semua perkara boleh dinilai dengan harganya. Orang tu duit banyak, sekali rasuah, kena tangkap, kena apa? Mana bahagia? Tak ada. Anak-anak menanggung malu. Baik, jangan. Itu sebab saya kata kejarlah bahagia. Dan nak dapat bahagia dalam bekerja, kejarlah apa yang disebut sebagai sampai. Dalam nak mencapai bahagia dalam kerja, kita kenalah kejar ke apa? Kemungkaran apa? Ke apa? Keberkatan. Itulah yang tepatnya, kejar berkat. Dengan berkatlah kita akan bahagia. Terang cakap, nak tahu, pergi dekat pejabat, tanya yang kerja pembersihan, tanya. Makcik-makcik cleaner tukang sapu tu tanya. Anak-anak dia orang, saya yakin berjaya-berjaya semua, pergi tanya. Betul, saya pernah tanya dekat tempat kerja saya dulu masa saya kerja pengarah tu. Saya borak dengan dia. Masa tu kebetulan pejabat dia buat family day. Saya tak pergi, Ustaz, anak saya ramai. Lepas tu tanya, bila naik atas pentas, anak-anak cemerlang, mesti dia naik. Sebab apa? Kerja dia gaji biasa je, kerja menyapu je, cuci toilet aja. Tapi dia tak pernah tuang kerja. Nampak? Time rosti dia, dia pakai balik uniform dia, pergi cuci toilet. Lepas tu duduk balik bawah tangga dekat pejabat khas dia tu. Bawah tangga yang tergantung penyapu dengan baju uniform dia tu. Keberkatan. 7 tanda keberkatan rezeki. Pertama, sikit rasa cukup, banyak boleh kongsi. Orang yang tak berkat rezeki, sikitnya tak cukup, banyaknya tak puas. Ibarat minum selautan air, tapi dahaganya tak pernah hilang. Orang yang rezeki cukup, sikit cukup, banyak boleh kongsi, tu boleh sedekah lagi, tolong orang. Kedua, rumah tangga rasa bahagia. Isteri tengah cuci pinggan, suami balik, dia pegang tangan ke sini. Dah. Pergi masuk dalam, biar abang sambung. Sambung. Dengan baju korporat, logo kerajaan di Selangor. Pengulu punya. Contoh. Contoh. Bahagia tak suami macam tu? Bahagia, walaupun tu lah sekali dalam 365 hari tu dia rasa happy dah. Sebab tak? Apa tu isteri kata, suami kata, nah ambil ni. Apa tu bang? Ambil voucher spa muslimah, hujung minggu ni, Sabtu ni pergi. Habis anak kita, anak abang jaga, pergi je. Nanti cuci rambut, massage, pedicure, manicure, semua buat kat sana. Abang, susahkan abang aja. Tak susah mana pun, abang booking aja. Kau bayarlah sendiri. Macam je jantan kan. Tak adalah abang dah bayar, dah happy kan. Ataupun suami balik, sang baju air, kita minum sama. Dah lama kita tak minum sama. Hari ni abang bawa balik kuih ni, lambang kasih sayang kita. Kuih lambang kasih sayang, bang, betul bang. Kuih apa bang bawa? Kuih couple. Mana ada kuih couple? Tu kan tinggal dalam tu. Kuih cakui. Cakui kan couple macam mana kan? Makan bersuap kau. Happy tak happy? Happy. Yang ketiga, bila anak-anak berjaya dalam bidang dia masing-masing. Anak-anak dapat masuk universiti, happy. Anak dapat nombor 1 dalam subjek, happy. Anak dapat anugerah sahsiah terbaik, happy. Anak dapat nombor 3 dalam kelas daripada 50 orang, ya Allah, happy. Kadang-kadang orang perempuan boleh menitis air mata, tengok anak konvo boleh menangis, ya Allah, Mak, anak kita konvo, ya Allah. Suami pun kata, kau bawa bertenang, ni konvo tadika ni, bukan konvo nusti. Kau beri sangat ni pahal, kau jangan bagi malu aku, boleh tak? Tak, orang perempuan macam tu, dia perasaan dia tak boleh kawal. Yang keempat, suasana tempat kerja, suasana kerja dengan masyarakat, kita senang dengan orang, orang senang dengan kita. Kelima, apabila kita mudah melaksanakan perintah Tuhan, mudah nak solat, mudah nak puasa, mudah nak gaji, mudah nak tolong orang, mudah nak buat benda baik, mudah nak buat kebajikan, mudah nak ikhlas. Yang keenam, apabila rumah kita seringkali diziarahi tetamu, ada je orang datang kat rumah, itu tanda keberkatan rezeki. Tapi tak termasuk yang tin Shopee, tu tak kira, tu kau yang order, faham? Abang berkat sampai lagi, tak, itu kau order, faham? Dan yang ketujuh, apabila doa kita mudah dimakbulkan oleh Tuhan. So, itu tanda keberkatan rezeki. Sebagai kesimpulan dalam bab tanggungjawab dan komunikasi ni, kesimpulan yang pertama, saya ulang balik hadis-hadis Nabi. Pertama, Nabi sebut anak-anak Adam beri 2 lemah, mak cakap minta lemah ketiga, tu semua ingat. Kedua, Nabi sebut
Pada yang non-Muslim boleh ambil ni, apa yang Prophet Muhammad sebut. Yang kedua dia kata apa? Carilah rezeki yang halal, sesungguhnya yang halal itu cukup buat kamu. Ketiga, Nabi sebut, manusia yang paling kaya adalah manusia yang merasa cukup dengan apa yang dia ada. Itulah yang paling kaya. Kemudian Nabi ada sebut dua hadis pasal atas bawah. Pertama, tangan yang di atas lebih baik daripada tangan di bawah. Maknanya memberi sentiasa lebih baik daripada menerima. Mana bagi je khidmat, kerja, InsyaAllah tu lebih baik. Dan atas bawah juga Nabi kata, banyakkanlah melihat yang di bawah daripada melihat yang di atas. Dengan melihat yang di bawah, kamu akan lebih bersyukur dengan apa yang kamu ada. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dengan itu mudah-mudahan saya doakan kita berbahagia di dunia dan di akhirat. Saya doakan mudah-mudahan kita berjaya survive sampailah ke pencen dengan rekod yang baik. Mudah-mudahan. Ingat, hidup kita ni antara B dan D, birth and death, kelahiran dan kematian. Birth and death, B dan D. Antara B dan D ada tertengah huruf apa? C. Kita ada choice, pilihan hidup yang macam mana kita nak jalani. Kalau jalani hidup bertanggungjawab, berkomunikasi dengan baik, insyaAllah kita akan berjaya. Tapi kalau kita pilih, kita nak langgar juga, kita nak ambil juga duit-duit tak baik, kita nak langgar amanah diberikan, maka jangan menyesali apa yang telah kita kerjakan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, itu saja daripada saya. Bak kata orang, sepandai-pandai tupai melompat akhirnya jatuh ke tanah jua. Walaupun perkongsian sudah tamat, mudah-mudahan meresap ke dalam jiwa. Cantik dipandang rumah penghulu, kaitu ukir dari papan. Alang-alang menuntut ilmu, sebutir pasir kembang kalah menjadi intan. Budak-budak membuat galah nak menjolok buah berangan. Kalau ada silap dan salah dikata